Eh, dia boleh play yuk. Mati so semua yang habis nyawa saya. Ini kayak yang game yang ada tuh. Pas-pas happy, pas depressed tuh. Masa ni lah dia balik. Dah pernah tau, nak dia ni. Kan ya? Muka dia macam sama ya. Muka orang dah. Lah. Jir masih hidup kok. Udah lah, saya mati. Oh iya kak. Jadi cara ni. Satu life saya dia bagi. Lepas tu kita spectate. Iya kan? Batu tu jirong ambil alih satu. Kalau kita Itali ke? Anu, iya, kita Itali. Tidak satu timnya tu habis tu. Loh. Wah, ini macam tu teriak pada bunyi anu, senaan tu bunyi anu tu. Oh ini nak seram tak dia. Sheesh. Kau Daish dalam tak aku? Belum. Apa? Kau spectate ke sekarang? Ya. Nah menang. Central power. Ada lembul. Ay, kalau Itali. Kalau Elai kau. Langsung buang sahaja. Tidak boleh je. Apa ni? Apa kamu punya anu? Oh kita Itali kan? Ya aku boleh mana? Aku black screen. Oh shit. Oh shit. Muka saya paling sedih lah sudah. Kenapa aku black screen ni? Babi. Oh baru masuk kalah sudah. Kalau kita cer, pas sedih kita semua. Kalau Allah, kena favorite chat tu po. Thanks for your service. Allah. Sial, macam nak kawan tu? Nak doggy yo. Kai, mana kamu, mana kamu, mana kamu? Muka sedih yo, kalah kita. Ini aku. Begini, tak jer, tengok jer. Kenapa kita kalah? Oh shit. Jatuh. Oi. Oh shit. Oi. Oh. Bukan fiction. This was well, not fiction. Burn. Apa tu lah tadi kenapa dia buka tadi tu screen kita tu. Maksudnya habis sudah lah. Apa ni? Kenapa happy tu ni? Habis sudah. Oh. Lagi-lagi. Ada yang lagi sedih kan ya? Tidak. Oh. Sedih yo. Habis sudah game. Bukan aku. Kenapa aku bingung tuh? Love him. Oh, setting player. Oh, ada. Gila, dia habis terus. Loading machine gun. Wah. Oh, this. Either accusation or confession. Apa? Selekut British ke British? Anu lah, UK. Okay. Ah, British. British boleh ba? Oh deh. Oh, makasih. Hello, dear children. Oh. Hello deh. Happy.
Udah flashlight cell. Udah flashlight. Udah flashlight cell mana? Jangan flashlight. Woi. Cantik kok. Oh, lawa ya. Tinggal santet ya. Ini wave siapa nih? Oh, wave siapa nih? Oh. Nampak kan santet? Oh. Nampak gila. Bukan wave foto. Warna putih ya santet. Santet. Oh iya, ada santet. Bisa nama lampu. Bisa nama lampu. Lampu. Anu, bukan. Flashlight anu bah. Itu nah. First person lah, V. Itu ya, saya tahu. You unlisted, don't miss the train. Wih, pisini. Oi. Kurang kita. Kita buat untuk ya. Negara. UK. Mendalami RPO. UK jo. RPO. Apa nih, air? Oi. Masih happy buat awak hari pertama. Sedap boy minum. Hello there. Hello there. Cara bising. Hah? Ini ada humming lah ini. Oh. Humming oh. Mana si Jer? Mana si Jer? Ah. Oh ish, si sini. First person wah. First V ba, V ba. First person, aku first person. Oh Jer. Jer, I miss my pet rock. Mana? Oh bro. Oh shit. Oh shit. Oh shit, apa tuh? Oh shit. Woi woi woi. Belum apa-apa lagi. Tuh, ada bom, so, bro. Sini kita di sini. Ini dah. Mana makanan? Apa nih? Repair. Oh, ya ambil lah siapa dah mau. Mana makanan? Take grenade. Semua grenade. Enggak boleh. Oh, ya? Ini kali yang bom tadi ada orang pibong. Oh, ini makanan. Oh, give one sock to see my dad. Ya. Makanan di ujung. Yummy. Mana kamu? Oh. Makanan di ujung. Makan. Oh, ada makanan. Di ujung enggak? To your position. Wow. Mana mana? Woi, kenapa semua takut nih? Kenapa semua takut nih? Iya. Panik semua. Woi. Kill each one you see. Oh. Oh shit. Oh shit. Jer mana kau Jer? Tunggu. Jer perak Jer. Mana kau? Oh shit. Mana kau? Berjibun. Woi. Go. Tibak. Oh shit. Reload. Oh shit. Reload. Woi, dah kena. Woi. Oh shit. Jerom dah mati. Oh shit, headshot, dia mati. Reload. Okay, satu, mati. Ah, enggak, kau mati. Oh shit. Setiap mati gila. Jer. Oh shit. Setiap mati. Penuh dalam sah, penuh dalam sah, bukan? Mati aku. Mati jos ya. Mati habis kah? Kau mati penyawa lagi. Let's go. Oh shit, limit. Yang masih sikit tu. Seram loh, tiba-tiba apa tadi? Gila tu. Wih, lapar loh sah. Minum dulu. Oh shit, jengit jatuh tadi. Ano mo, kontin. Ish, mana kau ish? Mati! Oh, jengit jatuh terus, Musa. Guys, bertahan. Guys, boleh tuh guys. Wah, habis, bro. Mati lo semua. Kalah banget kita sama anu, British. Anu, Jerman. Oh shit. Koro surung. Gila. Wave 2. Wadah lagi. Macam mana muka aku? Muka biasa. Kenapa marah bah? Wih, udah ada makanan yo. Oh no.
Makanan habis, Jo. Oh, siapa mati, sial. Hah? Kenapa gak mati? Saya kena machine gun. Fuck. Oh, tikus. Tikus. Tikus makanan. Ada tikus, makanan. Makanan kok. Make ready, oh shit. Detect. Kita attack, boy. Oh, attack kah? Attack. Bendera belum gerak, Lai. Posit. Mati aku. Belum lagi dia whistle, belum lagi whistle. Ya. Oh, mati shit. Mati aku sama anggar arahan tadi, bodohnya. Mah. Go. Cikap lihat. Go. Maju. Oh shit. Serti bak. Oh shit, kena bom. Kena artillery. Maju. Reload. Saya kena timbak. Oh shit. Mati. Maju. Oh shit, rumah ni mana sah? Hai. Aku udah mau mati, Kai. Oh shit. Dia mati. Gila, orang paling tepi sih baru mati nih. Kai. Banyak mayat. Woi, kena shot saja. Mati saja. Cie. Kurang tak. Wah, Jer, aku udah mau mati, Jer. Oh, kena artillery. Wih, kena pukul apa tadi? Wih, enggak. Itu Captain dia pukul saya, anjir. Cetul aja mau pergi. Padahal kali, enggak berjalan kali. Saya mau pushing gun bawa orang. Ay. Mati aku. Mati terus, bah. Maju lagi. Ini mayer lo. Wih, kena shot bawa orang. Oh shit, Captain Grandshot. Wih, enggak banyak pulang banyak nih. Apa kita buat nih? Oh, guys. Setiap orang. Wih, semua orang masih full team lagi, oh. Main cut lagi. Kita satu orang yang tinggal. Isya kita satu orang. Oh, shit. Oh. Mati banget semua. Last one standing, yo, William. Bot bani William the British soldier, anjir. Apa nih bot? Iya. Macam kalah. Masih ramai tu orang. Ya, orang ramai. Ya kan? Kita aja empat orang. Oi, kita tiga aja di sini. Oh, ya kan? Anjir. Patutlah. Oh, shit. Gila, paling keras lah William ni ya. William the British soldier. Boleh free cam? Oi, free cam jo. Apa itu? Oh. Free cam. Gila lah, kalau tengok dari atas ramai mati. Banyak badan no. Ih, macam roting loh badan dia. Memburuk tuh.
Oh, iya kan? Ini badan kita tadi, Ben. Guna. Yang rotting. Gila, punya keras banget. Red Garnet gak kamu? Jangan makan, anu kah? Makan tikus. Makan tikus. Iya, gak ada makanan kan? Apa sih William buat nih? Duh. Nah, 5 saat, Lee. Ada wavelength gini. Terus oh, 3. Wow. Sedih sudah mau hasil. Oh, si Ager ini. Tuan sini. Oh, shit. Oh, sedih. Saya lapar, saya minum mulu. Sedap, bro. Ada makanan, ye. Oh, ya. Oh, ramai chop so kita. Bisa. Bah. Kalau mati, dia nggak tolong. Mana makanan, mana makanan? Oi, aku dulu. Sausage, nugget, so, sausage. Oh. Minuman di mana? Air, berarti ada. Air, oh. Shit. No water, no water. Oh, shit. Oh, Primo safe air. Yep. Ini mana, mana? Drink. I don't care, drink from puddle or something. Minum air lopak, Jo. Mana air lopak? Sial, saya beri makan. Mana air lopak? Ada tikus ini. Boleh bunuh ba tikus? Siapa machine gun ni? Ui lawa lah kai. Macam nak kau timbak kai. Tekan W jadi. Jurang German anu. German maju. Oh, oh shit. Mau maju saya tahu. Ya, belum. Sial lembu apa pula. Puh, dia lembu. Satu sana. Takut buat semua orang. Oh shit. Oh shit, kena headshot. Jaga. Machine gun, wow. Cepat headshot, cepat headshot. Ah, ada orang berapa jauh? Oh, habis peluru, habis peluru. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Nggak mati pula tuh. Defend. Mati. Cepat, jaga. Peluru. Okay, headshot. Ah, shit, mati. Kenapa banyak somat ini? Reload. Jorong maju. Aduh, bahuku. Lari. Mampu peluru. Habis peluru. Op, ada Jerman masuk. Jerman masuk. Serang. Shit. Dapat jadi bertahan. Wih, gimana nih? Ah shit, jangan bom. Woi, mati. Saya bunuh. Minum, also saya. Ini. Oh, sedap ya. Habis peluru, jauh habis peluru. Mana peluru? Kotak merah. Oke, masuk peluru saya. Machine gun. Coba machine gun. Boleh gak lagi machine gun? Boleh. Wow. Wih, terus mati. Wih, lawa lah kai. Terus mati. Tahan. Sebelah kiri kai.
kanan. Ambil lo ammo box. Tahan lo. Oh shit, orang mati. Orang mati depan. Tahan lo. Kayak ada yang masuk trenches. Oh. Mana? Shit. Tunggu, aku nih mesti kocok ya. Kanan kayak. Oh shit. Kanan. Ya. Yeah. Cek kiri ya, nampak. Explore. Oh shit. Eh apa kota kan kayak? Bicara kota apa? W. Kota W. Ya. W. AD itu kasih kiri kanan dia. Tahan betah. Dorong tim bako, dorong tim bako. Mana enemy ini? Mana? Bukan. Oh shit, habis peluru. Shit, nggak boleh Oza. Ada lagi enemy. Ini mesti, ada yang menimbak. Mesti nampak kok. Mau mati so. Kepala aku berdarah. Woi, Malcolm mati. Malcolm mati. Oh shit. Malcolm mati. Sekarang timbak anjir tuh. Kita menang. Oh, menang. Nice. Menang mantap. Mantap. Oh shit, ini kali kita lagi maju. Ada hasil. Tengok, enggak, stok makanan dulu sama minuman. Oh shit. Sedikit sejukan mah. We sempat stay in the trench and wait for an attack. Ajar, sejar muka di press loh. Kerfa mau mengantuk. Tidak air, Jo. Oh shit. Tidak air. Tidak air? Tidak. Makanan ada. Jadi water minum ya, Pak. Siapa apa ini? Minum dari lopak ya. Oh, sedapnya lopak. Mana air lopak? Makan biskuit sama air lopak ya, Sa. Mana? Saya mesingan. Oh, ada soal mesingan. Oh, ini jer. Jadi water. Mana kau? Ah. Bicara mesingan lah ya. Kau di mana? Ini sini jer belakang, belakang. Oh, di mana jer? Ini. Kami minum air lopak nih. Ah, mas jer, mana kamu? Jep, si terempak. Aina. Siapa terempak siapa nih? Ini si jer. Kamu di mana? Di hujung. Oh, terus tuh? Oh. Air lopak sini air lopak. You thirsty, dia bilang. Sini air lopak ini. Kau pegang lu botolmu. Oh. Oh shit. Take position. Oh shit. Mana tidak jo, cuma mau take position. Kita yang maju kan. Iya. Tunggu arahan kan. Tunggu arahan. Jadi Kai. Siap. Ke kanan sana. Mungkin kali terakhir aku nampak si Kai. Oh, saya yang kau blok lu sikit. Oh, bro. Walaupun kita bersama selama 3 hari aja. Takut bro, peluk dulu. Peluk lu. Waduh. Oh, maju. Maju. Kecil. Dokter. Bahaya. Oh, shit. Kenapa kau mati, Der? Dekat sini. Cari lubang. Der. Oh shit. Oh shit. Kayak kau tahu lari itu. Cetet tahu. Aduh. Laju, Jer. Kau pergi seberang, Jer. Mana kau, Jer? Anjir, kau coba yang tu. Jer mana? Aku ada vaksin, Jer. Cermati, yo. Oke, ada yang masuk trenches, lah.
Ada masuk Francis. Go go go. Go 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 go. Habis, habis. Oh shit. Meletup bomb gara-gara bomb. Oh gila, machine gun, machine gun. Pasang hack tuh machine gun, anjir. Get your whistle saja, justru macu. Macu, kejar apa jadi kejar. Macu, macu. Puno orang, puno, puno. Kenapa pukul? Kenapa? Curi makanan dia orang. Oh, sedap. Okay, saya percaya sekarang masuk. Trenches lawa. Jangan masuk saja. Lawa. Lawa. Tuh saya sama Jer berani. Jer jatuh Jer. Wih, Jer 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 Lawais. Kok gak tuh? Oh, si Kai. Aku di belakang slot. Si Kai mau masuk. Ambil pelurunya, curi peluru, curi peluru. Mana peluru dah? Mana peluru dah? Ya, hijau. Abis peluru. Ini di peluru. Okay, full, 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 full. Itu po, itu po, itu po. Macam mana wah, yang Western Front tuh, Jer. Depress abis loh game, movie-nya tuh. Wave 5, Jo. Oh shit, macam mana muka aku? Masih makin hitam bang mata aku. 200. Kita lagi kan defend. Kita lagi defend. Oke. Okay. Paling mau mati juga. Mana mau, saya mau blok lo. Oh. Kai, mana kau? Steriler. Kamu masih jer. Tidak makan jer. Kamu sama siapa kau jer? Walaupun kita sama-sama jer. Siapa nerido kau bro? Kok masih itu perutnya? Mana air, mana air? Oh. Gak ada makanan, gak ada air. Air kencing pun boleh lah. Kencing siapa nih di lopak? Game if I die in war. Shit. Kai. Kai. Tell my family. I love them. Kai. Oh. Apa kau cakap? I don't want to die. Today, I don't want to die. Oh. Oh, what? Get ready, get ready. Oh, get ready ya. Oh, saya pernah machine gun, pernah machine gun. Saya guna. Oke. Eh, terbalik. Di belakang pula nih. Belakang lah. Macam. Ya, Pak. Oh, iya. Ngapain sini. Tuh, ada machine gun sana lagi. Ambil machine gun sana. Siapa dapat tikus? Bagi-bagi, Pak. Tikus, Pak. Oke, jangan nih mak. Position. Kayak ready. Position. Oke. Shit. One round ya. Ada yang maju. Oh. Tembak. Ada yang maju. Position. Oh, reload. Oh, shit. Kira-kira masuk. Sampai. Terpeluru saja. Isi peluru. Mana peluru dah? Tolong. Woi, jarang dari sana. Oh shit, tidak apa-apa. Buta mata saya. Machine gun. Bom. Oke. Mati dong. Habis peluru macam mau isi. Oh, headshot. Jangan pakai machine gun. Double timbak. AD apa? Yeah. M.
Timbak tier. Oh, si mati. Ada tikus, ada tikus. Dapat bunuh. Habis peluru. Ambus. Siapa tuh mati kencing sekarang? Saus juga. Oh, jik, headshot. Wah, shit. Jangan headshot. Coba. Siapa yang mau tuh kencing sekarang? Aku mau airnya. Aku mau kencingnya. Mati ya kau? Mati. Putus kaki gue. Oh, shit. Ganas di Jerman. Satu orang aja lasso. Serem banget bunyi bomnya, berteriak bomnya. Ya Jo, hujan-hujan nih. Benar-benar suruh ini anjir. Cuma menang sih orang. Ya Jo, habisnya kita. Kurang suruh. Banyak bom nyorong. Tuh, macam. Banyak lumayan kita. Wih, ya marah banget. Kenapa dia marah? Ada wave sick. Final wave. Final wave. Okay. Kita defend. Kita boleh menyerang kan? Kita menyerang. Mari kencing. Boleh lah. Oh shit. Mana air lompak? Wih, boleh mati bahasa ini minum air tuh ya. Ini bangun. Oh, tidak makanan. Shit, cepat tikus tuh. Aku ready tikus. Siapa? Dapat ga? Tidak. Wah. Aku lapar, Jer. Oh shit. Jer. Oh shit. Macam terpapas tau. Ya Allah, bahasa bangsa habis peluru loh. Wih, saya kena timpak dulu. Saya habis peluru. Hah? Kok? Tidak. Usul, ada bom belakang. Oh shit. Siapa bom? Tekan G kalau mau paling bom G. Oh G. Dia harus tunjuk dalam mana tuh? Jarang dia harus tunjuk dalam mana? Aku ambil ya. Oh shit. Oh ready. Oke, tunggu whistle. Oh, pada saya yang goyo. Belum lagi whistle mati terus. Belum lagi jauh whistle lah dekwa. Bilang those who disobey will be killed. Oh shit. We shall commence once I blow the whistle. Berpikir ya, mana kamu? Wah, ada orang mati sudah. Serang. Woi, sebaru hidup mati terus. Nebomba. Maju. Oh, ada mesin gun, Jo. Ngejar. Sorry lah, bro. Oh, si Spati. Oh, shit. Let's go. Lagi. Tolong. Oh, depan jam orang mati. Anjir, scratch. Apa badanmu? Aku nak obat. Oh, shit. Tolong, aku nak mati. Shit.
Maju, maju. Fling, fling, fling. Mantap juga. Mati ya. Kali kena bomnya baru depan. Yang masih hidup, yang masih hidup. Saya masih hidup. Wah, si Jerman kan. Wah, si Jerman dia. Last orang mati juga dia. Oh, Jero. Jerman kena bom. Oh, shit. Teruskan, Jer. Terus kita punya orang. Ingat biniku. Yes, saya berjuang untuk negara saya. Ingat bini Jer. Oh, Jer. Bisa balik hidup. Eh, dia tidak kena denda kah? Des. Gila, dan bisa pada yang mencap banget. Jer tuh. Baikin kesedihan no. Baik dengan kesedihan no. Kalah. Sedih. Habis sudah. Merah omat. Merah omat. Baiklah. Sudah lah, lapar. Kena penyakit lagi. Both hard boys, alamak. But it was not enough. Kenapa ada lol Bravis tuh disana? Hah? Chat tuh, Bravis kira lol. Anjir, you know. So sad. Sad. Tadi game horror ga? Siapa yang marah pula? Apalagi? Eastern War ga? Oh, Eastern War. Ini bawa. Ini horror ba, ini langsung ya. Jom lah kita ano. Di bawa. Di bawa, jom. Kenapa ada? Apa?